Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Shazlani binti Wa Azli, number 26 in the list. Voting for CSC301 at 9:59 AM for 11 November 2020. Assalamualaikum, my name is Naina Farisha binti Jasman, number 19 on the list. Voting for CSC301 10 AM for 11 November 2020. Assalamualaikum. Senator Amin Titi Giman, number 3 in the list, clock in CSC 301 at 10:01 AM, 11 November 2020. Assalamualaikum, my name is Aina Najwa binti Muhammad Azri, number 2 in the list, clock in for CSC 301 at 10:01 AM on 11 November 2020. My name is Fatah Shazira, I'm number 4 in the list, I'm clocking for CSC 301 at 10:01 AM at 11 November 2020. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Malikal Basbi. Please clock in for CSC 301 at 10:01 AM. Assalamualaikum. My name is Nur Umaira. Number 23. Please clock in for CSC 301 at 10:02 AM for 11 November 2020. Hello, my name is Muhammad Khalid Ibrahim, number 15 on the list, clock in for CSC 301 at 10:02 AM. Assalamualaikum, my name is Muhammad Hafiz Ibn Samad, number 14 at the list, clock in at 10:02 AM. Assalamualaikum, my name is Nurman Najwa binti Zulkifli, number 24 on the list, clock in for CSC 301 at 10 AM for 11 November 2020. Hello, my name is Ishraf bin Iskandar, number 6 on the list. I clock in for CSC 301 at 10:02 AM. Assalamualaikum, my name is Muhammad Shafiq bin Salamuddin, number 17 on student list. Clock in for CSC 301 on 11 November at 10:03 AM. Assalamualaikum, my name is Muhammad David bin Shahizan, number 11 on the list. Clock in for CSC 301 at 10:03 AM at 11 November 2020. Assalamualaikum, my name is Nur Adibashwada binti Mawaswad, number 20 in the list, log in for CSC 301 at 10 AM for 11 November 2020. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, number 9 on the list, clock in for CSC 301 on 10:03 AM. Assalamualaikum, my name is Mufadi bin Mahdi, number 12 on the list, clock in for CSC 301 at 10:03 AM. My name is Amavi Aziz bin Abdulrahim, number 1 on the list, clock in at 10:03 AM. My name is Shalifa Nurin Hasha, number 27 on the list, clock in for CSC 301 at 10:03 AM for 11 November 2020. Assalamualaikum, my name is Nafara Huda Binti Nazruddin, number 31 in the list, clock in for CSC 301 at 10:03 AM on 11 November 2020. My name is Muhammad Bin Anan, number 8 on the list, clock in for CSC 301 at 10:04 AM. Assalamualaikum, my name is Nur Ilya Ashika binti Nizam Shah, number 3 on the list, clocking in for class CSC 301 at 10:04 on 11 November 2020. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, my name is Nur Ilya Ashika binti Nizam Shah, number 2 on the list, clocking for CSC 301 at 10:04 AM, 11 November 2020. Hi, my name is Muhammad Zain Nazir, Muhammad Nizam, number 17 on the list, clock in for CSC 301 at 10:04 AM. Assalamualaikum, my name is Muhammad Zulim Saidan, number 16 on the list, clock in at 10:05 AM. Assalamualaikum, my name is Azim Amin Tamashawi, number 5 on the list, clock in for CSC 10:05 AM, 11 November 2020. My name is Muhammad Nazir, number 30 on the list, clock in at 10:06 AM.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Fahli Mufazli, number 13 on the list, clocking for CSC301 at 10:08 AM. Hi, my name is Jan Tidaya Binti Ramli, number 7 in the list, clocking for CSC301 at 10:11 AM on November 11. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil sayyidina wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. So let me start our lab today with Ummu Kitab Al-Fatiha. So alhamdulillah, kita continue lab presentation. For those yang nak present, kalau ada masih lagi ada lab 1. Ada semua dah. Lab 2. Tak ada. Tak ada, okay. So kita pergi lab 3 ataupun lab 3 dengan lab 4 terus kan. Ada yang nak buat dua-dua terus pun boleh. So kita buka. Siapa nak present lab 3, lab 4? Oh, tak ada, semua orang dah siap lah. Alright, kalau dah siap, ini kamu continue buat project je lah kan? Project pula, individual assignment lah. Okay. So, sebelum dekat chat dah. Saya tak tengok chat. Mana chat? Chat. Dah ada, tak ada. Tak ada one time. Okay, tak ada. Lega, kelas ni. Boleh habis awal kan? Apa nama? Meeting yang ni boleh habis awal. Tapi buat 2 minggu ni kita buat individual assignment lah. Kan? Minggu ni dengan minggu depan. Right? So saya akan tanya kalau ada progress. Minggu depan bukan present lagi ya. Minggu depan untuk continue kamu buat individual assignment lagi. Right? So lab 5 tak ada juga minggu depan. Okay. So sebelum kita tutup kelas, saya nak tanda dululah dekat Not. Mana? Share. Okay. Sudah dapat ah. So lab kita 1, 2. Alah, tulisan tak cantik kan? Tulis 1, 2, 3, 4. Okay. Ahmad Afiq Haziq ada? Ada sir, ada. Alhamdulillah. Okay, semua dah? 1, 2, 3, 4? Dah, dah. Aina Najwa? Saya. Semua dah? 1, 2, 3, 4? Dah. Kalau kata ada yang kena betulkan pun kah dia consider as present lah, walaupun ada benda nak kena betulkan?
Tapi dah present kan, walaupun kita consider dia as dah present. Aliyatul Ain? Saya. 44. Dah? Dah. Betul. Fatiha Syazira? Saya. 1, 2, 3, 4. 4. Black, 1, 2, 3, 4. Dah present lah? Dah 1, 2, 3 dah. 4. 4 belum. 4 bila? Skip. Sekarang boleh ke? Sekarang boleh. Okay. Sekarang rasa. Okay. Sekejap. Nampak tak, sir? Sir? Oh, sir. Oh, saya mute. Ya, nampak. ini saya punya coding. Lepas tu saya punya output macam ni. Kalau letak username, nama saya. Lepas tu kalau password pun, nama saya. Dia keluar yang ni. Okay, password dengan nama tak boleh sama. Lepas tu kalau letak password tu tak cukup 8 digit, dia keluar password too short. Banyaknya? Kalau letak password tu cukup 8, dia keluar success. Macam tu je. Alright, so tengok coding. Coding ni. Okay. So untuk lab 4, error message ada, nested is ada, function? Haa, function tu apa? Kena call event kan, function daripada event kan? Kan ada tiga syarat dia tu. Tak apa, saya consider. Tak apa, kamu masukkan tu ni. Okay, halal lah sir. Eh bukan halal, kena betulkan lah. Tapi tak apalah, saya consider as dah present lah. Okay, nanti saya betulkan. Okay, sir. Thank you. Welcome. Nanti betulkan. Sir. Ya. Saya punya lab 4 tu belum present lagi. Silakan. Siapa yang Aina Najwa. Yang tadi dah tanda lah. Terlepas bunyi tu tadi. Okay. Terlepas. Okay dah. Nampak ke sir? Nampak. Okay lah. Ni saya punya program ni. Dia ada macam ada tiga pilihan. Contoh saya, kalau saya masuk umur dalam 17 tahun, dia akan dapat harga dalam RM68. Lepas tu kalau masuk umur dalam 31, package A tu harga dia lain, RM120. Lepas tu kalau saya masukkan umur selain daripada package ni, contohnya dalam 4 tahun, dia akan keluar free. You are not allowed. Oh, extreme lah. Error. Extreme lah. Budak-budak play. Lepas tu cancel ni, dia exit program tu. So, ni coding dia. Okay. Coding dia. Nested if kat mana? Nested if tak ada pula. Nested if tak ada. Ada if je. If saja. Kena tambah nested if dengan okay. Function lah. Function. Call function kan. Function ada ni. Mana? Atas. Kat atas. Lepas tu dekat S ni akan error message. Okay, error message. Okay. Tu je. Alright. Okay, terima kasih sir.
Sama. Thank you. Okay. Ada lagi nak present? Saya, sir. Okay. Tak cakap ke mute? Takut kamu cakap tekan mute ke? Tak dengar? Haa, ok. Sekejap. Oh, daripada tadi kan? Oh, panjang kamu cakap. Kalau punya semua tak dengar. Kesian. Termute. Sekejap. Start. Okay, ni boleh pilih cup size. Lepas tu masukkan price. Tu tekan calculate, dia akan keluar harga total price dengan total price after discount. Lepas tu boleh keluarkan receipt. Ni dialog box masa mana? Ni coding saya. Okay, dialog box bila bila salah masuk? Ni lab 3. Lab 4 lain pula. Lempat lain pula. Okay. Lempat saya buat simple punya. Kalau masukkan nama sekolah. Sekejap, tak nampak, tak nampak. Tak nampak. Oh, sekejap. Stop share, share screen. Sekejap. Stop share. Kara share screen lah. Okay. Dah nampak sih. Okay, nampak. Kita masukkan nama sekolah. Lepas tu password. Kalau salah masuk password, dia akan keluar ni. Oh, sama macam kawan tadi. Lepas tu button clear ni boleh clearkan text box punya ni. Okay. So kalau betul kalau betul akan keluar ni. Ni coding. Okay, ada next function kat sini. Okay. Nak kan function tu buat daripada error message kan? Dua dalam satu. Okay, thank you. Okay. Thank you, sir. Okay, job. Semua present? Tak ada kan? Ada lagi? Saya nak present. Oh, ada lagi ramai. Ramai je, sir. Okay, silakan. Nampak tak je? Nampak. Ni lab yang itu sebab tak sempat. Ya. Ya, ni yang diskon tu. Aku tak sebab macam app buat baju. Dress. Untuk front.
Yang ketiga ni add on product ni dia yang akan dapat discount. Bila kita calculate, dia akan keluar price untuk yang lepas discount untuk add product dulu. Lepas tu baru dia keluar total amount. Coding dia ni. Ini bagian yang ada calculation. So yang ni lab 3? Haa. Okay, lab 4? Mana boleh? Lab 4 je answer. Ada. Lab present juga. Okay, boleh. Sekejap, macam ni. Kes ni lab 4 saya. Menarik. Saya buat simple je. Dia pasal apa yang kita nak tahu pasal kos tu lah. So kita kena masukkan nama kos dengan kod kos tu dengan betul. So kalau saya masukkan nama kos tu, visual programming, kod kos, SP1. Maksudnya akan keluar maklumat tentang kos tu lah. Definition ni semua. Kalau saya masuk contoh kod dia salah, dia masuk CSC300, dia akan keluar invalid kuas ni. Okay, alright. Sekejap. Ni coding. Okay. Atas ni function, yang atas ni. Yang bawah ni ada nested if. Okay. Okay, jom. Okay. Thank you. Sir. Okay. Terima kasih Sharifah Nurin Hasha. So, saya nak present. Boleh. Nak present lab 2 dengan lab 3 hari tu laptop rosak. Okay. Saya nampak tak ni? Ni laptop baru baiki kan? Boleh? Masukkan nama. Wah, dah ada menu kan? Baru belajar minggu ni kan? Cepat betul kamu. Masukkan order. Ni calculate harga sebelum discount, yang ini after discount. Lepas tu dia akan bagi tahu total price. Coding? Yang ini coding dia. Alright. Ni lab 1, 2, 3? Ni 2 dengan 3, 1 dah present. 2 dengan 3, okay. Lepas tu ni lab 4. Masukkan nama. Umur. Takkan baru 17? Lepas tu dia nak ambil register, maksudnya order dah lepas untuk register. Contoh kalau umur 16 untuk dah register kereta. Okay. Boarding. Ya.
Untuk dia, dia cakap you have to. Clear. Okay, tengok kodi. Adakah panggilan kita terputus? Kita menunggu pemanggil yang seterusnya. So, saya nak. Sila. Lek 4 tau. Boleh. Farisha tadi? Dah hilang. Hilang siaran kita. Tak ada nak tengok coding kan? Nampak tak? Okey, nampak. Okey. So, sini kita masuk ke umur. Contoh, saya masukkan 19. Lepas tu saya pilih perempuan, female. Lepas tu nanti dia akan keluar respon yang kat bawah tu. Kalau saya letak umur dia tua sikit dalam 40 macam tu. Dan female juga. Dia punya yang tu dah jadi lain. Ini respon bawah. Kalau lelaki tu? Kalau lelaki, Ulfa. Kalau 40 tahun, ah ya. Yeah. Kalau muda sikit dalam 20 macam tu, ah dia cek macam tu. Lepas tu yang error tu dia tak pandai lah. Kena mati sebelum 40 lah. Yeah. Yang error tu tak tahulah dia dah keluar, dapat dia buat macam ni je. Okay. Error untuk, error untuk apa tu? Error macam kalau tekan next situ lagi error macam tu. Oh, dia kena masuklah error tak pilih gender ke. Oh, okey. Sajak pula dah saya saman saya pula. Macam pilih coding. Tak. Coding yang ni. Kan kamu tukar error tu maksudnya unknown ke, unknown gender ke, kan? Okay. Bila dia pilih unknown gender keluar error lah. Okay. Takkan gender sendiri tak tahu kan, macam itulah untuk orang. Okay, saya tu je. Terima kasih. Okay, thank you Aliatul Ain. Lagi, hai, siapa lagi? Sila, cepat. Harimah. Ya. Dia pakai phone atau? Pakai phone lah. Okay, tak apa, saya lock view to everyone. Dah semua orang nampak kan? Nampak tak? Ada. Sekejap eh. Okay. Ah, ni saya dah debug, dah start run. Lepas tu masukkan nama, masukkan nombor buku, lepas tu masukkan hari berapa hari dah lambat. Lepas tu nanti kalau ada membership, nanti dia kurangkan harga sikit. Tapi kalau tak ada, nanti dia, kalau masuk membership tu selain yes atau no, nanti akan ada error message lah. Presented yes or no. Tu je lah yang lain ni untuk lab 4. Lepas tu, dia punya nested if dengan function. So, function pun error lah. Function error. Okay, boleh? Okay, tu je. Terima kasih. So, Hazimah? Yes. Semua dah yang satu. Okay. Thank you. Nanti saya tanda nanti. Okay, siapa yang present ni, good job. Okay. Ada lagi yang ni? Saya, sir. Cepat. Tekan. Share.
Saya. Nampak. Nampak coding. Alright, ha, cuba. So, untuk Ali tak ada. Apa? Ali tak ada, tak ada baba ya. Tak ada apa sahaja, tak dengar. Baba je, tak ada Ali. Ali baba. Oh, tak ada, tak ada. Ali koma. Ali. Ini tekan B untuk breakfast, saya tekan B. Dia tanya nak delivery, tekan yes. Harga dah siap tulis kat sini. Lepas tu masuk quantity. Ha. Kalau salah kod, tekan furnace. Okay. Coding? Coding dia ni lah. Ni nested. Okay. Yang function saya buat kira price lah. Okay, good. Okay. Okay. Thank you, Ishraf. Next. Saya pula. Saya, okay. Sir. Saya. Tekan, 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 tekan. Tekan share. Sudah nampak tak? Nampak, nampak. Okay, saya nak present lab 3 dulu. Okay, so ni interface dia. Okay, saya tekan start. Okay, so dekat sini kita boleh pilih cake, cookies dengan breads. Okay, contoh saya pilih cake chocolate indulgence. Saya pilih cookies chocolate chip dengan breads ginger. And then kita masukkan dia punya harga. Contoh kek tu RM5.5. Cookies masuk RM25. And bread saya masuk RM10. So bila calculate, dia akan keluar total price after discount. Ni coding saya. So ada ubah dekat untuk button calculate tu je, sir. Okay. Untuk lab 4. Sekejap eh. Okay, untuk lab 4 kena isikan nama. Contoh nama Laila. And then total payment untuk yang cakes kita dah order tadi. Contoh RM155. Lepas tu kita boleh choose type of payment. Contoh saya pilih cash on delivery. And address saya ambil Johor. So bila saya submit, keluar error sebab saya buat condition kalau total payment tu more than 100, so saya takkan support cash on delivery. Okay. Tapi kalau saya pilih online banking, bila saya submit akan keluar notes yang details tu dah save. Okay. Kalau tekan reset, dia akan kosongkan balik semua ni. Coding saya dekat sini yang beza. Dekat QR code tu keluar QR code ke? Kamu boleh generate QR code ke? QR code tu nanti kita akan send dekat dia through email. Oh, saya ingatkan dekat sistem kamu keluar QR code. Dah syak lah. Dah tunggu dah tu. Dah syak dia buatkan QR code sekali. Tak ada lagi. Oh, dah tengok. Idea dah ada. Idea dah ada kan. Belum okay. Jumpa lagi. Kalau jumpa tadi, wah kan. Excited lah. Orang nak tengok. Tiba-tiba keluar QR code kan. Okay, tu je, sir. Thank you, sir. Yeah. Thank you, Syazwani. Good job. Next. Saya pula, sir. Okay, share. Saya pakai phone tau, sir. Tadi siapa pakai phone tadi? Saya lupa. Saya lupa unlock. Nampak tak, sir? Sir? Okay, saya nak lock dulu. Okay, saya dah lock. Okay. Saya tekan start.
Ni saya present lab 3 dengan lab 4. Okay. Dia kena masukkan markah. Markah dia tak boleh lebih daripada 100. Kalau lebih daripada 100, dia akan keluar error. Okay, lab 4. Lepas mesin masuk markah. Yang ni nanti dia akan kira total dia. Dia akan keluar jawapan kat bawah ni. Lepas tu average dia. Dengan ni result dia, dia akan keluar. Kita akan dapat apa? Kita punya grade. Ah, grade, grade. Tulis grade lah. Haa, dia boleh grade. Tukar result daripada grade lah. Haa. Label, label dekat button tu, result tukar kepada grade lah. Haa, tukar kepada grade. Okay, coding. Okay, nampak lah. Dia punya nested if ada. Ada? Ada, ada. Dengan function dia atas sekali saya letak. Mana nested if tu? Tak nampak ah. Atas lagi? Ada atas ni sampai bawah. Tak nampak nested if ada. Dalam tu ada if? Ada. If dalam if. Oh, saya pakai if else je. If else belum nested lagi. Oh. Jadi kena tambah if else lah. Kena ada tambah satu lagi. Condition depan sebelum masuk yang if else ni. Oh, kamu okay. kena clear dulu if, nested if tu maksudnya dalam if ada if. Oh, okey. Boleh? Ha, boleh ya. Okey. Okey, yang lab 3 kata nak pergi jangan kan? Tadi dah sekali. Lab 3 macam mana dapat discount? Discount? Lab 3 kan bukan saya suruh kira total atau tu je ke? Kena sekali discount. Discount? Macam mana markah dapat discount? average. Saya punya average. Average. Maksudnya kamu ada counting lah. Saya ada counting dekat average. Average. Tapi saya nak macam ada 3% yang mana nak buat? Saya kan macam mana nak buat? Macam mana nak tambah supaya ada pengiraan persen tu. Sebab dia kira diskaun ni dia line tau. Dia kena ada tambah dengan harga sebenar ataupun tolak dengan harga sebenar. Kan? Sebab kamu tak buat produk tu yang heran tu macam mana nak dapat diskaun. Markah punya dapat diskaun ni. Ada extra mark lah. Kamu boleh tambah extra mark. Tambah extra mark. Extra mark. So maksudnya tambah satu lagi untuk nak tambah extra mark. So ada option boleh tambah extra mark lah daripada empat subjek ni. Kita boleh tambah extra mark. Dia boleh calculate lah. Dia akan dapat markah selepas extra mark. Boleh? So dia ada line sikit lah. Faham kan? Faham? Kurang faham. Sekarang result dia tadi dapat apa ni? B kan? Result dia tadi dapat B. So maksudnya kita apa nama boleh tambah extra mark. So dia tiba-tiba sebelum B selepas dapat A. Macam tu. Tapi itu ada kira persen ke? Dia tak ada kira persen tapi dia ada kira konsep dia macam yang diskaun lah. Dia ambil dia tambah daripada harga sebenar gitu. Daripada markah sebenar. Macam tu boleh kot. Boleh terima. Boleh kan tambah extra mark lah. Boleh rasanya. Boleh ya. Okay. Okay, thank you. Ilya Ashika. Ya, saya. Okay. Okay, next.
Kan kalau online siapa nak? Unlock. Dah unlock lah. Tak ada? Tadi macam ada ramai ni. Gas, gas, lelaki. Pergi toilet. Okay, sementara ada yang nak present, so saya share dulu saya punya list tadi. Alright. Okay, share. Sambung tadi. So yang tadi yang tambah Aina Najwa dah ada tanda right dah kan? Okay, Fatiha Syazira. Semua. Saya mute ke? Tak kan? Tak. Okay. Tak se. Ha. Tak se. Betul lah, saya tak mute lah tu. Mula dengar. Hazimah. Dah se, empat. Okay, Ishraf. Dah, dah, empat dah. Janatul Hidayah. Janah mana? Jana ada tulis kat chat tadi ke? Oh, ada tulis. Satu, dua, tiga. Muhammad Aiman? Dah, sudah. Pak? Sudah, sudah. Muhammad Ali Reda? Dah, sudah. Satu, tiga, empat. Okey. Muhammad Daniel? Muhammad Amirul Haikal? Sudah, sudah. Satu, dua, tiga, empat. Okey, Muhammad Daniel. Dah, sir. Siapa tu? Dah. Dah. Tiga, satu, dua, tiga, empat. Ha. Muhammad Fadil. Saya, sir. Saya, sir. Satu, dua, tiga, empat. Tak, sen. Dah present? Ha. Okey, kamu present dulu. Sure. Nampak je. Nampak, nampak. Siapa lelaki tu? So ni dia punya tu. Ni lab 3 se eh. Okay. Okay, so lepas tu kalau kita pilih barang satu lah, kita beli satu kuantiti dia. So kita beli dua barang. So satu barang tu jatuh harga macam dalam satu barang tu 40. Lepas tu barang yang kedua beli lah barang nombor 4. So kita beli dalam barang tu ada 4. Satu harga tu jatuh dalam RM50, RM50. So harga dia semua sekali RM302. So discount, untuk discount dia 15%. So harga after discount dia ni sir. Okay, so ni lap 3 kali 4? Lap 3 sir. Okay. Cuma barang tu lah, tukar lah kasut ke baju ke. Okey tu, okey tu. Ni apa barang kan? Barang yang dikenang, barang yang lepas yang dikenang. Tukarlah apa baju, keluar ke kasut ke, komputer ke, handphone ke. Banyak barang kan? Pilih hati ke, beli hati boleh? Okey tu, okey. Beli otak ke? Waktu lempat saya tak siap lagi rasa. Okay, boleh sir? Tak apa, minggu depan lagi. Okay, thank you sir.
Okay, thank you, thank you. Alright, so kita continue. Mak Fadil, 1, 2, 3. Mama Farhan Alif. Ada? Saya mute ke? Tak ada. Tak ada. Dah cakap banyak kali dah tekan mute. Farhan tu dia masalah internet je. Okey, Muhammad Hafizuddin. Dah sir. 1, 2, 3, 4. 3, 4. Okey. Muhammad Haikal. Dah sir, sampai 4 sir. Okey, Muhammad Izuddin. Dia type tu sir, dia type, dia type. Dia cakap. Okey, dah tu 1, 2, 3, 4 lah kan. Kamu beritahu lihat 1, 2, 3, 4. Ya betul, okey. Muhammad Syafiq. Muhammad Syafiq type juga. Tak ada. Muhammad Zaim. Saya tak mute kan. Okey, Muhammad Zaim. Muhammad Zaim Nazif. Muhammad Syafiq, Muhammad Zaim Nazif. Okey, tak ada. Nur Enna. Okey, saya tak mute kan. Okey. Nur Erna. Nur Enna Farisha. Nur Adibah. Dia ada masuk enggak. Okey. Tak apa, tak apa. Nur Erna, Nur Adibah, Syuhaidah. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 sekarang boleh, Fizan? Boleh, boleh. Okey. Nampak sir? Nampak. Okay. Ni saya punya lab 3. Okay. Magazine saya masukkan harga 25. Okay. Ini total price untuk semua harga. Lepas tu price after discount lepas 70% dapat RM34.50. So boleh confirm ni total price. Murah sangat lah kan. Tutup kedai ke? 70%. Tutup kedai ke? Tak cakap. Tengok coding. Okay, siap. Bukan tutup kedai, murah sebab nak suruh orang minat baca kan. Betul-betul. Ni saya punya coding. Ni lab 3 sahaja lah. Lab 3, lab 4 belum siap lagi. Boleh, boleh. Minggu depan boleh. Okay. Okay. Thank you, sir. Hello, Adibah Syuhaida. Okay, good job. Okay. Rasa yang Zaim tu ada jawab sir. Zaim dekat chat ah. Ha, dekat chat. Okey, dah 3-3 dah. Zain Aziz 3-3 ah. 1 2 3 4. 4. 4. 4. Okay.
Nur Adiba 1, 2, 3. Nur Izzah. Belum. Nur Farah. Udah. Skip lah dah. Banyaknya Nur. Farah Udah. Nur Izzah. Zainal. Saya? Siapa? Saya nak present. Nak present, okey. 3 dengan 4. Boleh, boleh. Sekejap eh. Ambil demin, demin phone tu. Tak cakap ke mute? Nur Izzah mute ke? Ada cakap ke? Hello? Saya dengar tak? Baru dengar, baru dengar. Ni lab 3 ya, sir. Okey. Okey, name produk. Boleh pilih lah. Nak udang ke, sotong ke, ikan ke. Okey, kita pilih ikan. Kata kan. Untuk original price, kata kan. RM18. Discount 2%. Okay. Kakak klik. Keluar harga selepas diskaun. Ini dia punya coding. Coding dia ni je. Pengiraan. Okay. Kalau nak tambah 3 produk tu. Saya suruh sekurang-kurangnya 3 kan? Produk. Ha. Buat 5 kan? Tak tak, calculate jumlah jumlah semua. Boleh dapat ke? Oh, maknanya, tak, saya tak buat. Sebab kamu tekan ke kita beli, so kita dah beli satu, simpan. Beli sekali, lepas tu pilih, nak tahu harga. Pilih lagi dua, simpan, so dia akan keluar total price, total semua. Tak. So kena ada button belilah, buy kan. Proceed ke apa ke. Okay. Apa tak apa check out ke? Kan macam tu kan. Kita beli-beli kita boleh check out last sekali tengok dia last berapa kan. Okay. Lap 4. Okay. Lap 4. Sekejap eh. Ni lap 4. Ni pilihan yang ada lah. Cik okay. Katakan type of sleeve. Nak pilih long sleeve. Long sleeve. Boleh kita pilih round neck. Round neck. Color of shirt maroon. Number of shirt 2. Okay, so kita tekan order. Jaga. Kalau order, dia akan cakap your order has been received. Kalau tekan pay, dia akan keluar harga yang terbayar lah. Okay, kalau kita masukkan salah lah ni kan. Tak ada warna lain daripada 3 warna ni. Dia tekan red. Kalau order, dia akan kata sorry we not provide this. Kalau tekan pay pun sama. Okay. Okay,
just detail pasal nama teller ni lah. Alright. Okay. Okay, ada Mr. If. Dia punya function tu buat macam apa? Display error. Mana function? Display lah, bawah tu function display. Okay. Okay, done. 3 dan 4 kan. Okay, good job Nurizah. Thank you. Mana ni? Alright. So Nur Izzah 1, 2, 3, 4. Dekat chat ada tak? Dekat chat ada orang. Saya Farisha. Edna Farisha. Nur Edna Farisha kan? 1, 2, 3, 4. Ada dekat chat. Okay. Nur Umaira. Saya, sir. Berapa lap dah? Semua dah. Nur Damia? Najwa? Lap tu aku rasa. Tapi sikit. Oh, boleh. Nur Ilya Ashika? Saya dah semua, sir. Semua. Okay. Nur Syazwani? Saya, sir. Saya dah. 2, 3, 4. Semua dah, sir. Sharifah Nurin Hasha. Dah, sir. Semua. Alright. Wan Nur Firdaus. Muhammad Fahmi. Muhammad Haziq Zikri. Okay, so done. Nama-nama yang ni nanti kamu message dekat Telegram lah. Kan? Okay, yang mana dah nanti saya update dekat Telegram. Okay? So ada soalan? Pasal lab ataupun pasal individual assignment? Kalau tak ada, so kita tutup tangguh kelas kita dengan tasbih istighfarah dan suratul Quran. Subhanakallahumma wabihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim wal 'asri inna lillahi fi khusril illa ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa haqqa wa tawassaw bis shabr. Subhanakallahumma azim. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Terima kasih, sir. Salam, sir. Terima kasih. Waalaikumsalam, sir. Terima kasih, sir. Thank you, sir. Siapa yang tidur? Tiga orang tu. Oh, saya. Tu saja kamu nak tengok siapa yang tidur. Kan tidur tu pergi pergi dapur kan. Jangan pergi dapur je. Sama-sama. Thank you.